Uy, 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 uy. Uy, la papi, ¿cómo acá? Hi guys, hari ni macam tak tahu apa. So, kita dengan masih lagi, dua hari. Masih lagi orang sama. Masih lagi orang sama. So, kita nak pergi mana hari ni? Okay, so kita dah decide-decide. Kita ingat nak bagi makan. Siapa? Kucing lah. Kita nak feed stray cats. Okay, jom kita pergi beli apa tu? Makan kucing. Sekarang ni kita tak tahu nak ambil yang kering. Yang kering tu basah. Kan ambil dah dua ke? Selalu bagi ini ke? Selalu kering. Yang bagi ini? Haa, ikut mood dia lah. Selalu ada kering, ada yang kecil ni. Ambil kering satu basah ke? Boleh? Haa, boleh. Jom. Itu ada? Dia nak ke? Tak nak makan tak? Eh? Lagi sedap lah. Lagi sedap. Meow. Kau ni boleh buat meme lah. Aduh. Kau tak boleh buat meme lah. Tak awak. Cuma awak dah tadi tu boleh. Lari. Cuma boleh ni tau. Buat lagi ulang kan. Oh, okay. Boleh. Ambilkan je lah. Kenapa? Nak ada lagi. Alah, nak licik kau ni. Okay, sekejap. Kotor lah, situ nanti orang marah. Jangan, jangan, jangan ni. Sini lah. Sini. Mak. Tak takut ni. Tak takut, tak nak. Okay, tadi kita dah bagi makan a few cats. Sekarang kita tengah cari lagi. Kalau ada. Dan kalau ada, kita kasih. Deh? Tapi dia rasa banyak tau. Oh, terima kasih. Ni, bukan stray cats lah sebab dia macam ada sini. Dia makan. Dia dah ada. Oh, suka. Nak makan lagi lah. Oh. Enjoy. Panggil lah. Come.
lah. Oh, you mai lah. Oi, oi, oi. Tu lah pabi. Mana? Oi. Oi, oi, oi. Tengok pakai collar ni kan. Bye.